Najib, Najib sebelum ni ada masalah kesihatan apa? Selama ni saya menghadapi kena strok dalam masa 4 tahun saya kena strok. Kena strok tu boleh berjalan ke? Maknanya memang tak berjalan, memang terlantar di rumah selama 4 tahun. 4 tahun terlantar kira macam lumpuh lah, tak boleh bangun. Tak boleh bangun langsung. Nak bangun pun mengharapkan adik-beradik, isteri. Kalau nak contoh ke tandas ke, memang tak boleh lah. Bangun duduk? Bangun duduk pun tak boleh. Mana kena bantuan, kena bantuan daripada orang lain baru boleh saya bangun. Lepas tu masa kalau nak pergi hospital semua, papa-papa berangkut lah. Memang saya kena berpapa lah. Ataupun diheret. 4 tahun lama tu, tak bosan ke terbaring? Ui, mana tak bosan, cuma Allah saja yang tahu. Jadi kita difahamkan Najib ambil aloe vera gel. Sebelum ni saya tak kenal apa aloe vera gel sebenarnya. Sebelum ni, tapi disebabkan ialah isteri kan, dia nak suami dia sihat. Dia berikhtiar dia mencari sesuatu produk tu. Selangkan kami pun dapat nasihat doktor sebenarnya. Sebab doktor pun tak dinasihatkan, tak bagi makan ubat hospital. Sebab kalau sakit macam ni, sebab dia ubat cair darah tu terlampau tinggi, dia punya dos. Sebab nak mencairkan darah awak selalu kalau serut ni, darah dia pekat. Bila isteri dengar macam tu, isteri kena mencarilah ikhtiar, mencari produk suplemen. Dia mencari-mencari dalam Facebook lah. Tapi alhamdulillah, tak macam mana dia boleh berjumpa dengan aloe vera. Dia berkenalan dengan Anum Z. Anum Z? Ini Z, ini Anum. Okey, Anum Z. Okey. So, bila 4 tahun terlantar, lumpuh, tak boleh bangun, tak boleh duduk. Lepas tu ambil aloe vera berapa lama ada kesan? Saya, Omar saya bagi saya, sebab saya ikut ni apa yang saya punya ni lah, Kak Anum Z cakap. Mula dia ikut sukat 60 ml. Tapi bila saya Anum Z cerita benda ni tak ada bahan kimia subtimun saya ada inisiatif sendiri. Saya ambil satu botol tu satu hari. Satu botol satu hari. Satu botol satu hari, berapa hari tu ada kesan? Maknanya dalam masa dua botol tu dah ada kesan sebenarnya. Maknanya dua hari je? Sebab saya rasa saya punya nadi saya dah berdenyut. Nadi tangan kiri saya dah berdenyut. Dia dah ada rasa apa, pergerakan nadi tangan kiri saya. Tapi tak kuat lah, cuma boleh gerak macam tu. Kalau tengok macam ni, boleh gerak macam tu kan. Selama ni macam tu je tangan. Dia tak ada genggam, dia tak ada bergerak langsung. Tapi selama dua botol tu semakan, mula nadi lah malam. Dia berdenyut. Pagi besoknya saya tengok, dia boleh lah. Tak payah nak kita buat. Nak ugut-ugut, tak payah. Sendiri, kan. Sendiri boleh dia, gerak. Dia gerak macam tu lah. Daripada situ lah saya rasa, benda ni bagus. Saya tambah lagi satu produk, makan ATC. Aloe vera gel, ATC, ada lagi? Masa tu saya makan dua produk tu. Lepas tu dengar kata dah boleh duduk lepas tu? Itu pun makan masa dalam 2 minggu lebih lah. 4 tahun terlantar lumpuh, ambil aloe vera dengan Arctic Sea, 2 minggu dah boleh bangun duduk. Maknanya saya nak bangun tu selalu orang support. Tapi yalah, dalam masa 2 minggu lebih tu saya dah boleh angkat badan saya sendiri. Kalau ada video dia, Masya Allah. Saya boleh angkat lah. Rumah saya pun terkejut. Masa tu saya kampung terkejut Kampung masa tu tak terkejut. Saya dengar lepas pada tu bangun berdiri berjalan Berapa lama lepas 2 minggu tu? Maknanya dia selang dia tak berapa jauh lah. Dalam masa 3-4 hari tu saya, sebab saya semangat kuat saya nak jalan. Saya cuba bangun. Maknanya kita kuat-kuat dalam masa 3 hari saya dah boleh berdiri lah. Perata lepas ambil aloe vera dengan ATC tu lebih kurang 3 minggu dah boleh bangun, berdiri berjalan keluar. Berjalan berpimpinan dinding. Mula-mula berpimpinan dinding. 4 tahun lupa boleh berjalan, insya-Allah. Betul tak? Lepas tu saya dengar cerita kata siap main bola dengan anak lepas pada tu. Itu yang testimoni paling bagus lah sebab orang kampung nampak Orang kampung nampak zaman ni terlantar Tiba-tiba duduk kat padang main bola dengan anak. Kalau saya terkejut. Dia jogging. Dia bagi ke jogging. Orang kampung lihat saya. Orang kampung kata ni betul Najib kan tu raya. Orang kampung terkejut
daripada situ lah saya rasa saya nak berkongsi dengan orang ramai. Bermula dengan mak saudara saya, dia datang ke rumah. Dia cakap macam mana Najib boleh berjalan. Dekat situ lah saya start berkongsi. Sebab saya fikir benda ni satu kebaikan lah kalau bagi yang ada menghadapi penyakit-penyakit kronik. Sebab saya pun ada masalah jantung. Sebab saya kena stroke 2 kali. Kali pertama tu dia tak impact dalaman. Kali kedua tu yang terlantar dia impact jantung, buah pinggang. Itu masa tu saya dengar memang saya stress, macam bukan stress lah. Mana rasa terharu, rasa boleh ke saya ni sehat balik kan. Sebab apa doktor cakap stroke ni kalau pertama tak apa lagi, kedua ketiga tu orang cakap 50-50. Tapi alhamdulillah lah dengan apa isteri kan, dia kuat semangat, dia berikhtiar mencari produk-produk, dia dengar apa nasihat doktor Pekeso tu yang beritahu kat dia. Saya tinggal produk hospital, makan ubat. Tak makan terus lah, bila saya tahu je Elvira ni bakal, saya tak makan dah. Tinggal terus. Ambil juga kan. Tapi tak makan pun. Satu lagi bila jumpa doktor kan, sama doktor pun lapar ni, dia kata tengok dia kita ambil tak ubat kan. Tapi doktor pun Pekeso pun bagi tahu jangan makan. Sebab ubat jantung dengan ubat tu terlalu kuat. Dua dia tinggi. Dia boleh impact hati semua. Tapi syukurlah alhamdulillah lah. So alhamdulillah, yang mana ada masalah strok, yang mana ada masalah jantung, bolehlah ya. Tiga setakat ni yang gunanya mula saya ambil aloe vera je. Okey. Lepas tu dengan ATC. Okey. Bila saya punya badan dah sihat dalam masa 2 bulan, usus saya dah cuci, darah saya dah okey. Sebab masa tu saya kena check doktor dulu. Sebab check doktor dulu, doktor cakap kolesterol saya memang stabil. Alhamdulillah. Gula dalam darah stabil. Semua stabil lah. Lepas tu saya ada Kak Anu beritahu satu lagi, madu. Saya ambil lah madu. Untuk jantung untuk pergerakan jantung. So alhamdulillah ya. Kita asbab kita berusaha dengan produk aloe vera, sebab itulah kita kena berikhtiar. Kan. So, terima kasih Najib atas perkongsian yang sangat bermanfaat. Terima kasih. Sama-sama.